Terima kasih. Saya pun biasa nampak dia makan yang terakhir bersama dengan peserta perempuan. Baik, seterusnya kita nak jemput sekali lagi Ustaz Fitra. Ada hadiah khas untuk anda. Sebagai facilitator yang terbaik, memimpin facilitator yang lain dan memastikan perjalanan kita, program kita berjalan dengan lancar. Baik, ada hadiah daripada Puan Jun. Alhamdulillah, Masya Allah. Facilitator terbaik, silakan. Baik, terima kasih. Memang terbaik lah. Baik, terima kasih. Seterusnya Tuan Nazir, kita berikan cedera hati kepada Haja Nuriah selaku ketua pengurusi ataupun sebagai ketua Biro Muslimat. Yang untuk pengetahuan tuan-tuan, kami meeting sampai jam 11 suku malam nak memastikan program anak-anak kita ini berjalan dengan lancar. Masa saya meeting dengan mereka Muslimat, isteri saya WhatsApp bila nak balik. Nampak saya kata meeting tak selesai lagi. Samalah Puan Haja Noria, Puan Reza, semua Haja Asia, Kak Rozi, Puan Aida, Kak Jun yang tak sempat saya sebut, Cikgu Azhar, semua yang sama-sama, kalau bukan dalam meeting musyawarah kat belakang tu, dalam WhatsApp pun tuan-tuan meetingnya lagi nak memastikan anak-anak kita dapat bersama dalam program ini dengan baik. Tuan-tuan, kita ucapkan terima kasih kepada Haja Nuria, Kak Jun dan juga Tuan Nazir kita yang memberikan sumbangan dan cenderahati kepada kita semua. Berikan tepukan gemuruh kepada mereka bertiga. Terima kasih Kak Jun, Tuan Nazir, silakan. Haja Nuria, silakan. Baik, ambil perhatian. Selepas ini, nanti kita akan ambil sijil. Sebelum kita solat asar, ada sijil di belakang sana. Kak Syuhada ada siapkan sijil. Pun fokus dia untuk selesaikan sijil kita sahaja. Dia tak kacau kumpulan adik-adik ni. Dia fokus untuk sijil sahaja. Kita boleh bawa ke depan sijilnya? Boleh bawa ke depan, saya sebut.